Ya, saya sokong bila Perdana Menteri nak hapuskan rasuah betul. Ya, kita dalam Islam kita sokonglah. Kita siapa tak sokong menentang rasuah? Kita pun menentang rasuah. Ya, tapi bila dia buat, orang sebelah dia lepas, orang kata, "Eh." Sebab tu orang bukan tak percaya, orang tak yakin. Pasal apa? Bercakap beria-ria tapi keliling kanan dia ada kes pun tiba-tiba tidak diteruskan pendakwaan. LGBT semalam interview di New York. Rakyat Malaysia memang menolak LGBT. Tapi dia kata apa dia? Dia kata LGBT jangan kita ganggu. Tak payah kita ganggu kumpulannya. Mana boleh tuan-tuan? Mana boleh tak ganggu? Nabi pesan, "Mara'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih, fa in lam yastati' fa bilisanih, fa in lam yastati' fa biqalbih." Siapa-siapa tengok kemungkaran, cegah dengan tangan, yang kuasa yang ada. Tak boleh. Mana kita boleh, jangan kita ganggu kehidupan mereka. Mereka nak LGBT, lesbian sama lesbian gay. Mana boleh tuan-tuan? Kalau macam tu tak perlu ada undang-undang negara kita. Walaupun kita nak sebut kita liberal, tapi ada benda yang jelas bercanggah, tak boleh kita sokong. Diam pun tak boleh pada kemungkaran. Hari ni anak dia buat LGBT. Apa jaminan kita 2 minggu, bulan depan, tahun depan, anak kita pula terlibat? Sebab itulah Islam ni, cegah ni kena ada 3 peringkat. Ada kuasa, kena guna kuasa. Tak ada kuasa, nasihat, teguran, ilmu. Tak ada juga, kena benci dalam hati. Bukan boleh redha. Al-redha bil ma'asi maksiatun. Kerana redha dengan perkara maksiat, mendapat dosa maksiat. Sebab tu kadang-kadang kita tengok, betul lah kita nak ambil hati, nak jaga negara kita. Tapi jangan kompromi sampai kita consider benda yang jelas bercanggah dengan syarak. Tak boleh. Tuan-tuan ingat ya. Penutup. "Walau anna al-qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal-ard. Walakin kazabu fa'akhznahum bimakanu yaksibun." Allah tak sebut, kalau penduduk satu negara tu beriman pada Allah dan bertakwa pada Allah, Allah akan buka pintu keberkatan daripada langit. Keberkatan daripada langit turun. Dan keberkatan pada puak bumi keluar daripada puak bumi. "Walakin kazzabu," tapi mereka mendustakan rasul-rasul. Mereka mendustakan perintah nabi-nabi. "Fa'akhaznahum," lalu Allah timpakan pada mereka musibah, bencana kerana pendustaan mereka. Ya, tak apa yang mereka lakukan. Kita tak nak negara kita begitu. Kita nak sebuah negara yang diberkati oleh Allah Ta'ala, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur.